Boleh tak korang bayangkan Budak umur 4 tahun bangun pagi Lepas tu dia jumpa atuk dengan nenek dia dah tak bernyawa Dia cuba telefon talian kecemasan tapi tak dapat Dalam rumah tu pula memang tak ada orang lain Lepas tu budak tu pun pakai kasut Dan dia berlari keluar dari rumah dia sejauh 1.6km untuk dapatkan bantuan Dia tak tahu nak describe macam mana keadaan nenek dengan atuk dia tu macam mana tau So dia cakap yang atuk dan nenek dia ni tengah melting ataupun mencair. Jadi guys, kalau korang nak tahu apa maksud dia melting dan sebenarnya apa yang terjadi kepada atuk dan nenek dia, make sure korang tengok video ni sampai habis. And so without wasting any time, let's get started. Atuk dan nenek tadi tu adalah Jack yang berusia 51 tahun manakala isteri dia Linda berusia 55 tahun. Diorang ni pasangan yang bahagia dan hidup tenang macam orang yang lain. Diorang berdua tinggal dekat sebuah pekan kecil yang terletak di Ohio dan diorang memang dikenali orang ramai dekat sana sebab diorang ni ada bisnes. Diorang ada kedai pizza dan beberapa rumah sewa dekat sana. Selain tu Jack ni juga suka beli kereta lama lepas tu dia akan repair dan dia akan jual semula. Kalau pelanggan dia tak cukup duit nak beli kereta tu secara cash dia akan buat pinjaman. Sebenarnya Jack dengan Linda baru je kahwin iaitu tujuh tahun yang lepas dan pada tahun 2003 tu adalah perkahwinan orang yang ketujuh lah walaupun jodoh orang ni datang pada usia yang agak lewat tapi orang masih dapat sweet-sweet macam couple muda-muda masa orang kahwin orang ni masing-masing dah ada family orang tau so bila orang dah berkahwin anak-anak Jack dan Linda ni akan berkumpul dekat rumah orang. dalam family orang ni tak ada istilah itu anak Jack ataupun ini adalah cucu Linda semua orang sama je iaitu sebuah keluarga so dalam rumah orang ni orang tinggal bersama dengan seorang cicit yang orang jaga yang bernama Damien berusia 4 tahun. Damien lahir pada tahun 1998 dan mak dia ni bernama Amber dan dia ni adalah cucu kepada Linda. Tapi disebabkan masa Amber lahirkan Damien, dia ni terlalu muda nak jadi seorang ibu dan tak pandai nak jaga anak sendiri tu macam mana. So Linda dengan Jack lah yang ambil tanggungjawab tu untuk jaga cicit diorang Jadi diorang berdua memang dapat hak jaga penuh lah ke atas Damien Jack ni pula memang sayang sangat dengan cicit dia Memang tak boleh nak berenggang lah orang kata kemana mana-mana je dia pergi Damien ni memang sentiasa ada dengan dia Sampailah pada tahun 2003 tu kan Amber ni nak ambil balik lah anak dia Sebab dia dah kahwin dan hidup dia pun dah mula stabil Disebabkan Jack dengan Linda memang rapat dengan cicit diorang ni kan So diorang ni jadi berat hati lah Diorang dah jaga budak ni dari kecil lagi Bincang punya bincang Akhirnya diorang sepakat yang Damien akan balik dekat mak dia bila dia nak masuk ke sekolah. Bila Damien dah nak masuk tadika, Amber bolehlah ambil anak dia di balik buat masa sekarang biar dia orang berdua je yang jaga Damian dulu. Tapi segala impian dia orang nak tengok cicit dia orang ni masuk tadika tak pernah kesampaian. Dia orang tak sempat nak tengok budak tu besar pun. Sebabnya ada seseorang yang teringin sangat nak tengok Linda dan Jack ni mati. Siapa yang sanggup bunuh pasangan yang disenangi ramai orang ni? Adakah bekas penyewa dia orang yang berdendam atau pelanggan yang berhutang beli kereta dengan Jack ataupun seseorang yang lebih dekat dengan family ni? Semua persoalan ni ada jawapan dia. Tapi sebelum tu kita flashback ke belakang sikit dulu lah. Pada malam kejadian iaitu pada 26 Mac 2003 Damien pun ditirukan macam biasa oleh atuk dan nenek dia. Bila cicit orang dah pun tertidur, orang pun masuklah ke bilik untuk tidur juga. Dalam pukul 4 pagi macam tu, Damien pun terjaga dari tidur. Dan bila dia buka mata tu kan, dia nampak macam ada sesuatu dalam bilik dia. Benda yang dia nampak tu dia tafsirkan sebagai a green monster. Bila dia nampak green monster tu, dia jadi takut and then dia pun terus pejam mata dia rapat-rapat dia berharap bila dia buka mata dia dia balik nanti monster tu dah tak ada dalam bilik dia tapi sebelum dia nak chat balik tu kan Damien ni dah tertidur dalam pukul 8 pagi Damien ni pun bangun dari tidur dan monster tu dah tak ada dalam bilik dia dengan perasaan yang lega dia pun berjalan pergilah ke bilik atuk dan nenek dia dia tak sabar nak cerita dekat orang pasal green monster yang dia nampak malam tadi dalam bilik dia tapi bila dia melangkah masuk je ke dalam bilik atuk dan nenek dia ni dia nampak yang dia orang berdua ni tengah melting. Dia pun cepat-cepat pergi ambil tisu dan dia cuba lap dorang ni tau. Bila usaha dia tu tak berhasil, dia pun call 911 macam atuk dengan nenek dia pernah ajar dia sebelum ni. Tapi sayangnya panggilan tu tak berjaya disambungkan. Jadi dia pun pakai kasut dan dia nekat nak cari bantuan sendiri. Dengan masih memakai baju tidur, Damien ni pun berjalan pergi ke prasekolah dia. Ini je satu-satunya tempat yang dia tahu nak tuju pada masa tu. Prasekolah ni pula agak jauh tau dari rumah dorang iaitu 1.6km. Bayangkan budak umur 4 tahun jalan orang seorang sejauh tu demi nak mendapatkan bantuan. Kalau orang dewasa macam kita ni berjalan, tak adalah rasa jauh sangat. Ini budak kecil kot. So, sepanjang dia nak pergi ke sana tu, Damien berlari sebab dia nak cepat sampai. Bila dia sampai dekat sana, dia dah tercungap-cungap kepenatan dan badan dia ada kesan darah yang banyak. Bila cikgu nampak keadaan Damien, cikgu ni terkejut sangat lah. Eh, kenapa dengan darah-darah ni? Mana atuk dengan nenek dia? Bila Damien nampak cikgu dia tu, dia terus cakap yang atuk dengan nenek dia tu tengah mencair dalam bilik. Cikgu dia pula tak berapa nak faham faham apa maksud Damien yang mencair tu tapi cikgu dia yakin ada benda buruk yang dah terjadi. Cikgu dia pun teruslah call 911 dan polis pun pergilah ke rumah Linda dan Jack. Pada masa yang sama polis telah arahkan prasekolah tu untuk ditutup dan Damien diambil oleh pihak berkuasa. Diorang kena protect budak ni at all cost sebab dia masih kecil Dan maybe Demi ni Masih lagi berada dalam bahaya Diorang takut Suspek ni Akan cari budak ni Dan bunuh dia pula Bila polis tadi Sampai dekat rumah Jack Dan Linda Diorang disajikan Dengan pemandangan Yang sangatlah ngeri Pemandangan yang Diorang tak pernah sangka Akan nampak Sepanjang hayat diorang Jack dan Linda Telah ditembak Muka Linda ni Sampai susah nak cam Sebab hampir hancur kena tembak. So, kata-kata Damien yang melting ataupun mencair tu sebenarnya menggambarkan keadaan orang yang berlumuran dengan darah yang sangat-sangat banyak. Dia tak tahu nak describe benda tu macam mana. So, dia cakap lah yang orang ni tengah cair. Hasil siasatan polis tak ada barang berharga yang dicuri. Even duit hasil jualan pizza pun masih lagi ada dekat atas meja dapur. Barang kemas dan dompet milik Linda pun ada je dalam rumah. Rumah orang ni juga tak digeledah dan memang tak ada tanda-tanda rompakkan langsung. So, dekat sini polis dah boleh simpul mengumpulkan motif pembunuh ni. Pembunuh tu masuk ke dalam rumah tu bukan sebab nak mencuri tapi memang niat nak bunuh Jack dan Linda. Jack dipercayai ditembak semasa dia tengah tidur. Tembakan tu kena dekat bahagian belakang kepala dia dan ada kesan darah dekat bulut dan juga hidung dia. Manakala Linda pula dipercayai terjaga dari tidur sebelum dia kena bunuh. Ada kesan pertahanan dekat tangan dia seolah-olah dia cuba nak lindung diri dia. Masa polis jumpa jasad orang berdua ni, badan orang masih lagi suam-suam tau. So, polis pun buat kesimpulan yang orang 2 mungkin mati antara pukul 4 hingga 6 pagi. Semasa tim forensik datang cek rumah Jack dengan Linda ni kan diorang terjumpa beberapa bukti yang ditinggalkan oleh pengguna. Diorang jumpa peluru dari senapang patah berdekatan dengan kepala katil. Selain tu diorang juga terjumpa selai kain kecil yang dijadikan sebagai silencer semasa tembak. Kain tu diikat dengan menggunakan seletip dan seletip yang diorang jumpa ni lah bakal membantu pihak polis untuk jumpa siapa pembunuh yang sebenar. Bila diorang pergi cek bilik Damien ni pula, diorang terjumpa ada kesan darah. So rasa-rasa he hijau yang si Damian tu nampak pada pagi tu adalah si pembunuh tu. Bukanlah khayalan Damian ni semata-mata. Lepas tu polis pun mulalah temu bual orang-orang dekat situ untuk cari maklumat tambahan. So ada seorang jiran ni cerita sesuatu yang menarik perhatian polis. So jiran ni kata dia akan lalu di kawasan rumah Jack dan Linda setiap pagi. Dia nak lupa nak beritahu dekat korang yang rumah Linda dengan Jack ni sebenarnya terletak di ladang yang luas dan lapang dan dipanggil sebagai rumah ladang lah. So pagi tu jiran ni dia lalulah dekat kawasan rumah dorang dan dia ternampak ada van keluar dari lorong rumah Jack dan Linda. Dia cakap dia tak pernah nampak pun van tu sebelum ni. Van tu memang dia tak familiar langsung. Lagipun Jack dengan Linda ni memang tak pernah ada van. So jiran ni pun assume lah maybe van tu orang luar punya. Dan yang membuatkan dia jadi lagi pelik tu kan awal-awal pagi macam ni, buat apa orang luar nak datang sini? Macam suspicious lah. Tapi sayangnya dia tak sempat nak tengok muka driver tu ataupun nombor plate van tu. So pada peringkat awal siasatan ni, polis tertanya-tanya lah sama ada pembunuh ni ada berkaitan ke dengan bisnes pasangan tu mungkin ada orang yang dengki ke ataupun berdendam dengan dia orang ni polis ada siasat pasal kedai pizza dia orang kot-kot lah pernah ada konflik dengan staff ataupun ada masalah dengan rakan bisnes tu orang ni kan tapi tak ada pula so polis pun fokus lah pula kepada bisnes kereta jack so bila polis siasat dia orang dapat tahu yang kalau pembeli tu lambat bayar jack ni tak akan teragak-agak untuk tarik kereta tu balik jadi maybe ada pembeli yang berdendam dengan dia kemudian polis check pula pasal rumah sewa dia orang ni polis dapat tahu yang Jack dengan Linda baru-baru ni ada halang beberapa orang penyewa yang gagal bayar sewa So boleh jadi jugalah bekas penyewa diorang ni berdendam dengan diorang kan Tapi lepas disiasat dengan lebih mendalam Semua kemungkinan tu tak jumpa jalan penyelesaian So persoalan yang tinggal sekarang ni Adakah keluarga terdekat yang terlibat? Maybe ada someone dalam family ni nak sangat tengok Jack dengan Linda mati Tapi siapa? anak diorang ke ataupun cucu. So nama pertama yang Polisha adalah Andrew. Dia ni adalah ayah kepada Damien. Sebelum ni Andrew langsung tak nak bayar nafkah anak dia tau. So apa yang Linda buat adalah dia tak bagi Andrew ni berjumpa langsung dengan Damien. Amber pernah cerita dekat polis yang Andrew pernah ugut Linda semasa diorang ni bertengkar besar. Andrew sebut nak bunuh Linda. Jadi polis pun cubalah jejak Andrew dan masalahnya sekarang ni Andrew tak ada dekat Ohio. Dia ada dekat Kentucky iaitu sebelah negeri Ohio. Lepas polis check alibi dia tu kan. Okey, nampak kukuh dan boleh dipercayai. Tak logik sebenarnya kalau Andrew ni nak drive 5 jam dari tempat dia ke rumah Jack dan juga Linda. Dia perlukan tempoh masa yang agak lama untuk sampai dekat sana. So polis pun buanglah nama dia dari senarai suspek sebab nampak macam tak logik juga. Nama yang seterusnya pula adalah Travis. Dia ni adalah anak lelaki Jack yang berusia 28 tahun. Travis dengan Jack ni pernah ada perselisihan faham lah sebelum ni pasal duit. Dan sebab tu jugalah Travis ni telah pindah ke Arizona. Tapi tak lama sebelum pembunuhan tu, dia telah balik ke pekan tadi tu dengan menggunakan van putih milik mak dia. So mesti dia lah kot sebab dia guna van. Tapi tak, dia bukan suspek. Nama Travis pun digugurkan dari suspek sebab dia ada alibi yang kukuh. Walaupun ada alibi yang kukuh, polis tetap minta dia jalani ujian tekanan suara dan dia lulus. Pada masa ni polis mula terima laporan forensik. Dalam laporan tu mengatakan senjata yang digunakan adalah senapang patah. Lepas tu cap tapak kasut yang dijumpai berhampiran tingkap bawah tanah dikenal pasti sebagai saiz 7. So yang menjadi persoalan dekat sini, kenapa Damien sebut pasal Green Monster? Jadi polis ni pun buatlah teori sendiri. Maybe pembunuh tu pakai jaket hijau sebab itulah dia main sebut sebagai Green Monster. Sebenarnya laporan awal dari forensik ni tak berapa banyaklah membantu polis. Diorang perlukan lebih daripada tu. Polis memang yakin yang pembunuhan ni bukanlah jenayah random tau. Confirm-confirm dibuat oleh seseorang yang rapat dengan Jack dan juga Linda. Tapi bila diorang siasat Andrew dengan Travis ni, alibi diorang ni kukuh, even ahli keluarga yang lain pun ada alibi masing-masing. Sampailah satu nama ni muncul. Susah sebenarnya nak syak dia sebab tak mungkin dia buat. Nama tu adalah Greg Meyer. Dia ni anak lelaki Jack yang berusia 25 tahun. Kalau ikut cerita family, dia ni lah yang paling rapat dengan Jack. Greg nampak clean, tak ada rekod jenayah dan keluarga dia cakap yang dia budak baik, sopan dan pediam. Masa family dia dapat tahu yang nama dia ni naik sebagai suspek, orang terkejut tau. Orang cakap tak mungkin lah Greg yang buat sebab dia baik kot. Tak logik langsung. Tapi bagi pihak polis pula, tak ada sesiapa yang terkecuali walaupun Greg ni budak baik dan dia lah yang paling rapat dengan ayah dia. Semua orang akan di jadi polis pun mula kalah siasatan tentang siapa Greg ni yang sebenarnya. Rupanya Greg ni ada masalah kewangan yang teruk dan dia dah bercerai dengan ex-wife dia. Bila duit dah tak ada, nak beli alkohol dengan dadah pun tak boleh. Dahlah dia ni ada masalah dengan ketagihan yang sangat teruk. Greg memang tak ada pendapatan tetap so akhirnya rumah dia pun kena rampas dengan bank. Satu hari tu, Greg ni pun minta tolong dari ayah dia. Dikatakan ayah dia tak terus tolong dia. Ayah dia lebih kepada nasihat dan minta Greg ni kena ubah hidup dia sendiri. Kalau tak, sampai bila pun takkan selesai. Lagipun masalah lah tu Greg sendiri yang cari pasal So sebagai seorang lelaki yang dah dewasa Dia kena hadap lah benda tu Jangan lari dan kena cari jalan sendiri Macam mana nak settle benda tu Lepas tu Jack ni pun pesalah dekat anak dia ni Supaya berhenti ambil dadah dengan alkohol Dia suruh Greg ni pergi kerja setiap hari Dan jangan ponteng kerja Bila dia dapat gaji semua tu Bayar semua bil dan hutang Dan lama-lama dia akan dapat balik lah rumah dia Biasalah nasihat ayah-ayah kepada anak dia kan Ayah dia cuma nak dia berusaha sendiri Bukan bila kau ada masalah Rumah kena rampas Duit tak ada Kau pergi jumpa dekat ayah kau kau minta tolong setelkan masalah kau. So, ada satu benda yang menarik dekat sini adalah rumah ladang Linda dan Jack akan diwariskan kepada Greg kalau diorang ni mati. Kenapa Greg yang dapat rumah tu dan bukan adik-beradik dia yang lain, Nina tak sure. Maybe yang lain-lain ni akan mewarisi bisnes diorang ni kot. Tapi, apa yang jelas dekat sini, rumah warisan tu boleh jadi motif utama yang sangat-sangat jelas. Greg dah tadi rumah. Maybe dia nak rumah Linda dengan Jack ni kan Lepas tu tempat Greg ni bekerja pula Tak jauh dari rumah Linda dengan Jack Dalam 48km macam tu Dan rekod dia masuk kerja pada hari kejadian adalah Pada pukul 5.23 minit pagi Dan anggaran kematian Jack dengan Linda pula Around pukul 4 hingga 6 pagi So macam maybe Greg lah pelakunya kan Nampak macam ada kemungkinan dekat situ So polis ni pun mulalah geledah tempat kerja Greg Diorang fokus dekat tong sampah bahagian dalam dan luar bangunan Tapi cari punya cari diorang tak jumpa apa-apa senapang tak ada, peluru tak ada So masa tu polis dah mula was-was Entah-entah diorang ni dah salah orang kot Lepas tu polis pun mula cek rumah Greg ni pula Diorang jumpa saiz kasut Greg adalah saiz 9 Dan lebih besar dari tapak kasut yang diorang jumpa dekat rumah Linda dan Jack Lepas tu diorang tak jumpa langsung apa-apa pakaian hijau Ataupun jaket yang berwarna hijau Motif bunuh tu memang ada Tapi bukti aktiviti fizikal tu macam tak ada pula. Sampailah satu hari tu ada seorang kawan kepada family ni datang berjumpa dengan polis. Orang tu adalah seorang lelaki yang bernama John. John cerita Greg ni pernah tanya dekat dia kat mana nak beli senapang patah. Senapang patah tu adalah model yang sama dalam laporan forensik. So polis pun teruslah panggil Greg ni datang ke balai polis. Masa Greg sampai dekat sana, dia nampak gelisah yang teramat sangat tau. Dan masa dalam soal siasat tu Greg cakap dia tahu je yang dia akan mewarisi rumah ladang parents dia. Dia cakap lagi, sekarang ni dia memang tengah desperate memang tak ada duit tapi dia tak akan bunuh mak dan ayah dia dia cakap masa hari kejadian tu dia ada dengan girlfriend dia sampailah dia keluar pergi kerja dan punch card pada pukul 5.30 pagi lepas tu polis pun berjumpa lah dengan girlfriend dia yang bernama Jennifer dia orang nak tahulah betul ke tidak cerita si Greg ni kan so apa yang diceritakan oleh Jennifer Greg memang ada masalah ketagihan yang teruk sampai dia susah nak pergi kerja Jennifer dia kata hari tu dia terkejut sangat bila Greg ni bangun awal pergi kerja tau dia terjaga dari tidur dalam pukul 4.30 pagi dan Greg dah tak ada So Jennifer ni rasa agak pelik sebab kenapa dia keluar kerja awal sangat? Tak pernah-pernah terjadi pun sebelum ni. Nak pergi kerja pun malas, apatah lagi nak masuk awal. So dia pun call Greg tapi Greg tak jawab call dia. Masa ni polis dah mula curiga balik dengan Greg. Walaupun Greg bagi kerja sama penuh dan bukti yang dijumpai tak sepadan, dia orang tetap rasa macam ada yang tak kena. Nak-nak pula lepas dengan cerita dari girlfriend Greg iaitu Jennifer dan cerita dari John pasal Snapak. Lagipun dia memang ada motif dan satu lagi Greg memang drive sebuah vet. Jadi polis ni cuba untuk kekal tenang dan siasat benda ni diam-diam. Diorang tak nak terburu-buru tangkap Grab supaya nanti kes ni tak jadi masalah dekat mahkamah nanti. So diorang biarkan Grab ni bebas sementara siasatan dijalankan. Diorang akan tangkap dia bila diorang betul-betul dapat bukti yang kukuh. Fokus polis pada masa tu adalah percanggahan cerita di antara Grab dan Jennifer pasal waktu Greg keluar rumah pada pagi 27 Mac 2003. Hanya ada beberapa laluan je yang boleh dilalui dari rumah Jack dan Linda ke tempat kerja Greg. So detektif ni pun mulalah lukis laluan tu. Selama 5 hari, polis cuba meneliti jalan dan jambatan sepanjang 48 km. Disebabkan kawasan tu dia terletak di kawasan luar bandar, so polis ni bekerjasamalah dengan pegawai dari bahagian hidup Aliyah. Dan pegawai tu minta polis ni check dekat sebuah sungai yang ada di kawasan tu. Bila polis check kawasan tu, pada 1 April, diorang terjumpa ada sebuah sungai yang mana air dia agak cetek. Sungai tu pula tak jauh dari rumah ladang Jack dan Linda iaitu sekitar 8km je. Dan dekat sungai ni lah polis telah terjumpa senapang patah. Bila polis check dekat senapang tu, nombor siri dekat senapang tu macam dah kena gosok dengan benda yang kesat. Macam nak padam lah nombor siri tu. Walaupun nombor siri tadi tu cuba nak dipadam, polis ni dia tak give up dan orang berusaha untuk dapatkan nombor tu juga. Sementara polis tengah tunggu pengesahan nombor siri tadi, polis telah geledah rumah Greg sekali lagi. Kali ni polis terjumpa gift card dan bila dicek, rupanya gift card tu telah digunakan untuk beli peluru. Jadi polis pun trace lah kedai tempat gift card tu digunakan dan Grab memang ada beli peluru dekat situ dua hari sebelum kejadian. Tak lama lepas tu polis pun dapat berita lah yang nombor siri senapang berjaya dibaca. Kemudian polis pun cek lah iklan-iklan yang menjual barangan terpakai yang ada dekat surat khabar. Dekat situlah polis terjumpa ada satu iklan yang bertarikh 25 Mac yang nak jual sebuah senapang patah. Tarikh tu dua hari sebelum pembunuhan. So senapang patah yang dijual tu sepadan dengan senjata yang diorang jumpa dekat sungai. Lepas Lepas tu, Greg beli senapang tu dengan menggunakan nama dan nombor telefon dia sendiri Polis pun jumpalah dengan orang yang iklankan senapang dia dekat surat khabar tu Nama dia adalah Adams Adams ni pun tunjuklah dekat polis bukti resit yang dia jual senapang dia Termasuklah nombor siri tu Dia jual senapang tu dekat Greg dengan harga $175 pada 25 Mac Hari yang sama, Greg beli peluru dengan menggunakan gift card So far, polis dah dapat bukti yang penting ni Sekarang ni, polis nak cari barang apa lagi yang dia dah buang Jadi, polis pun kembalilah ke sungai yang diorang jumpa senapang tu Masa diorang tengah cari-cari dekat sepanjang sungai tu, diorang telah terjumpa satu beg plastik. Beg plastik tu tersangkut dekat satu dahan pokok. Dalam beg tu ada tracksuit warna hijau, sarung tangan getah, peluru kasut tenis saiz tujuh dan juga dua jenis selotip. Greg ingat yang dia dah cukup licik nak buang semua bahan bukti tau. Tapi dia ni bongok sebenarnya. Dia buang semua benda bukti tu dekat dengan kawasan jenayah. Lepas tu buang pula dekat sungai yang air dia cetek. Mana maunya. Bila polis nampak selotip tu kan, polis ni terus macam eh macam pernah tengok lah selotip jenis masking tape ni. Bila flashback balik, selotip yang samalah digunakan sebagai silencer buatan sendiri. Even selotip tu adalah selotip yang sama dijumpai melekat dekat senapang. Bila tim forensik check, diorang sahkan yang beg plastik tu sepadan dengan bahan bukti. Siasatan polis tak stop dekat situ je. Diorang sambung check CCTV pula. Dari rakaman CCTV ni lah, polis jumpa yang grab beli dua sarung tangan getah, beg sampah, tape, pakaian sukan, warna hijau dan juga kasut tenis yang bersaiz tujuh. Maybe Greg ni ingat kalau dia beli Kasut yang bersaiz kecil Polis tak akan dapat jejak dia Hakikatnya Polis ni lagi genius Dari dia Tak lama lepas tu forensik terjumpa cap jari Greg Dalam bahagian sarung tangan getah tu Cap jari dia tu Ada kesan minyak Polis syak Maybe Greg lap dahi dia yang tengah berpeluh Lepas tu dia pun pakai glove Lepas tu dia buka glove tu dengan cara yang salah Dan menyebabkan cap jari dia tertinggal dalam glove Cap jari forensik jumpa ni adalah cap jari telunjuk sebelah kanan Selepas polis dah dapat semua bukti yang diorang nak Diorang pun tangkap dia dekat tempat kerja dia Iaitu sebuah kilang ganti alat kereta Masa dia kena tangkap tu Dia tak melawan, tak menjerit dan langsung tak terkejut Dia macam Okay, aku dah kantoi dah Memang tak boleh lari dah Masa tu polis pun sebutlah yang dia ditahan atas dua pembunuh pembunuhan terancang, satu pertuduhan pecah masuk terancang dan satu pertuduhan berkaitan senjata api kerana mengubah suai. Pada April 2003, Greg pun didakwa secara rasmi dan dia ditahan sementara tunggu perbicaraan. Pendakwa ada ekspert dekat dia, kalau dia mengaku bersalah atas pecah masuk dan pembunuhan terancang, dia takkan dikenakan hukuman mati. Tapi Greg ni tolak dan dia pilih untuk tak mengaku yang dia tak bersalah di mahkamah. So dekat mahkamah ni, pendakwa pun bentanglah bukti tentang keterangan Damien pasal Green Monster yang dinampak. Green Monster tu adalah baju yang Greg pakai semasa dia bunuh Jack dan juga Linda. Kemudian pendakwa pun cerita lagi pasal senapang dan peluru yang Greg beli dua hari sebelum kejadian tu dan motif sebenar Greg. Pendakwa cakap yang Greg ni bakal mewarisi rumah ladang ayah dia seluas 39 ekar dan Greg ni pula memang ada masalah kewangan dan rumah dia pun kena rampas. Dan pendakwa juga cakap yang Damian tak dapat call 911 sebab Greg dah pun kerat kabel telefon lebih awal. Lepas tu pihak peguam pun mulalah sesi putar balik. Diorang cakap penemuan senjata dekat sungai tu tak semestinya yang Greg punya walaupun ada kepada padanan forensik. Lepas tu orang cakap lagi ada beberapa orang lain macam Andrew dan suami baru Amber yang mungkin ada motif pembunuhan. So selama enam hari perbicaraan, juri ambil masa beberapa jam untuk berbincang. Dan kemudian orang pun tetapkan keputusan yang Greg ni memang bersalah. Dua hari kemudian hukuman pun telah dijatuhkan. Walaupun pendakwa memohon hukuman mati, tapi juri shortcut untuk penjara seumur hidup tanpa perut. So akhirnya Greg dijatuhi dua hukuman penjara seumur hidup kerana membunuh Linda dan juga Jack. Lepas tu tambah lagi lima tahun sebab pecah masuk dan 6 tahun berturut-turut Bagi kesalahan senjata api Dan macam biasalah Greg ni pun buat rayuan Dikata bukti yang ada tu Tak cukup nak sabitkan kesalahan Mahkamah rayuan terus tolak Dan sabitan ke atas Greg ni dikekalkan Walaupun Greg ni kata Yang bukti tak cukup Tapi bagi mahkamah No Lebih dari cukup Sampailah ke hari ni Greg masih lagi hidup Dan dia ada dalam penjara Ohio Okay, Nina jujur lah. Nina pernah tahu tengok dia komentari pasal budak ni dekat Facebook. Kes ni sebenarnya bukan heavy pun. Motif dia bunuh parents dia sebab nak rumah. Itu je. Tapi yang buatkan kes ni melekat dalam fikiran Nina bila budak umur 4 tahun nampak situasi yang tak patut dia tengok. Damian ni budak hebat sebab dia tak duduk diam je dekat dalam rumah tu. Dia sanggup berlari keluar dari rumah pergi ke prasekolah dia sebab dia nak minta tolong dekat cikgu dia. Jauh juga tu dia nak berlari. Korang boleh imagine tak budak 4 tahun akan ada fikiran yang macam tu. Pembunuh ni pula boleh rancang macam macam-macam dia pakai glove lah buang senjata dekat sungai lah dan dia rasa yang dia dah cukup bijak dan licik tapi disebabkan secret ni banyak sangat buat kesilapan so kes ni pun terbongkar tapi orang barat ni memang gila kan nak harta orang tu je terus bunuh <tuh> Okay Nina rasa itu je cerita kali ni jangan lupa untuk like komen dan subscribe kalau belum jumpa lagi dalam kes yang seterusnya bye bye Assalamualaikum